Jadi saya rasa ialah kalau kita mengetahui sedikit sebanyak latar belakang penulis novel yang telah saya kaji. Bagi novel Carnival adalah Maxloy. Penulisnya ialah Zul Fazandura. Beliau dilahirkan pada 4 Ogos 1986 di Hospital Stana Amina Johor Bahru Johor. Beliau mendapat pendidikan awal di Sekolah Kebangsaan Tenggara 1, Sekolah Menengah Kebangsaan Bandar Tenggara dan Sekolah Menengah Teknik Batu Pahat. Beliau kemudian melanjutkan pelajarannya di Universiti Putra Malaysia Seram dalam jurusan Bachelor Pendidikan Pengajaran Bahasa Malaysia sebagai bahasa pertama pada tahun 2006 hingga tahun 2010. Di majalah beliau dalam bidang penulisan, bermula pada tahun 2005, beliau menaiki kuih kampungan penulis muda kebangsaan di Kundasan Sabah. Pada tahun 2006 pula, beliau menaiki minggu penulis remaja NPR dan sejak itulah beliau mula bergiat aktif dalam bidang penulisan. Junior penulisan beliau meliputi puisi, cerpen, novel, skrip drama serta esei dan kritikan. Karya beliau banyak terima dalam media arus perdana seperti berita buku,
Kerajaan telah bilang Portugis untuk meminta kemerdekaan rajanya.